So hari ni kita pada topik kita kita berbincangkan tentang laluan untuk pejalan kaki. Sebenarnya rakyat kita ni gunakan tak macam contohnya apa zebra line atau apa semua tu kan. Sebenarnya laluan tu sebenarnya berguna ke apa sebenarnya fungsi kerajaan melakukan benda-benda tu kan, betul tak? Betul. Setiap apa yang dilakukan mesti berfungsi. Berfungsi ya. Lepas tu ya kalau Kai perasan sekarang orang suka ni angkat tangan. Yeah, the power of hand. Padahal ada laluan tapi ya angkat tangan. Berkuasanya tangan tangan orang tangan, Malaysia ni. Tangan orang Malaysia ni menunjukkan apa orang Malaysia ni power hasilnya. Selain daripada itu, untuk pengetahuan semua juga sebenarnya yang ramai menjadi mangsa kemalangan sebab tak menggunakan laluan pejalan kaki adalah golongan lelaki sebenarnya. Tapi kenapa sebenarnya lelaki kan? Berdasarkan maklumat yang diterima daripada PDRM, kata Nolaili yang kita dapat daripada Sinar Harian tadi, mangsa lelaki lebih ramai berbanding wanita. Apa dikatakan 1415 dan juga apa ni pejalan lelaki yang melibat yang apa kemalangan lah dan juga 444 wanita banyak beza apa lelaki dengan wanita lebih tu kurang kan? Lebih kurang hampir 1000. Okey, selain daripada tu berdasarkan pecahan tu pula sebenarnya kemalangan maut melibatkan mangsa lelaki adalah 384 dan wanita pula 146. Itu nak menunjukkan sebenarnya ramai ke sebab sebenarnya apa lelaki ni tak aware dengan peraturan-peraturan atau undang-undang macam orang kata perempuan ni lebih prihatin dengan peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Tapi betul ke perempuan itu lebih prihatin? Alright, itu itu bukan tak pun dia takut kan macam fikir sikit kan. Lelaki ni jenis bedah je lah. Adakah itu sebenarnya kalau kita nak kata, kita nak katakan ia budaya pun macam tak juga kan. Sebenarnya pendedahan terhadap masyarakat tu bagi Iwan sebenarnya kurang lah. Betul. Sebab macam kita tengok dekat negara-negara luar pun diorang diajar untuk lebih berdisiplin terhadap undang-undang di sekitar dia. So hari ni kita bincangkan tentang topik kita pada ni iaitu laluan pejalan kaki. Kenapa selain daripada kita dah bincang ni, kenapa sebenarnya lelaki menjadi statistik paling tinggi berbanding perempuan dalam penggunaan laluan pejalan kaki ni, dan apa kenapa mereka sering menjadi apa macam bukan tumpuan lah, macam selalu kena lah, betul tak? Yang tu yang kita nak bincangkan pada hari ni tentang laluan pejalan kaki. Mungkin korang boleh berikan sebarang pandangan atau tips macam mana cara nak menggunakan laluan pejalan kaki dengan betul ke, ataupun sebenarnya apa kerajaan Malaysia perlu lakukan inisiatif apa untuk menggalakkan rakyat Malaysia ni menggunakan laluan pejalan kaki.